makan Okey. So kalau yang sesiapa yang baru, okey, tak tahu apa itu Aloe 8, sebenarnya hari ini saya akan memperkenalkan Aloe 8 apa itu. Okey, sebenarnya saya sebelum saya mula memang saya berjumpa dengan botol kuning Aloe Vera Forever Living Yang ini bila umur saya 5, apa yang MC yang tadi kata, dan yang paling penting masa itu bila saya emak saya yang beli, lepas tu saya minum, saya memang rasa dia tak sedap. Masa itu budak memang dia suka yang manis-manis, betul tak? Masa itu saya sudah tak nak minum lagi. So lepas tu botol itu sudah tak ada muncul di rumah saya lagi. Tapi bila masa saya umur 20, okey, saya masa 20 memang kawan saya adalah PCM Jackie. Sangat bersyukur sebab dia memperkenalkan saya lagi Aloe Vera botol kuning ini. Bila saya jumpa botol kuning ini, memang saya sudah bagi tahu dia satu. Okey. Yang paling penting I kata, I sudah tahu produk ini. Dia kata, "Ya ke? Lepas tu you tahu tak kegunaan dia?" Saya tak tahu. I kata, I nampak ini botol I sudah tahu ini botol memang Aloe Vera ini tak sedap. Memang tak sedap. So jadi masa itu dia kata, "Tak apa. Kalau macam tu, okey, you tengok demo dulu." Okey. So bila saya masa itu saya tengok demo tu, memang saya tertarik dengan demo. So jadi masa itu saya apa pun tak faham, apa pun tak dengar. Kenapa? Sebab tengok dengar marketing plan ke semua, I tak langsung tak berapa faham. Kenapa? Sebab saya rasa masa itu saya paling penting adalah kesihatan saya. Masa itu saya memang adalah seorang carrier bagi thalassemia. Okey. Kalau you orang tahu, kalau bagi orang yang carrier ke atau pesakit thalassemia, memang dia adalah satu masalah disebab oleh keturunan. So jadi dia tak ada ubat boleh makan tau. So kalau macam tu, sentiasa saya mengalami satu masalah yang sangat serius adalah blackout. Sesiapa benar blackout. Bila blackout saya memang sangat takut. Kenapa? Sebab saya sebab blackout, saya kena satu kemalangan sampai kereta saya total loss. Masa itu saya di highway. So masa itu saya sudah tahu kalau saya tak jaga masalah thalassemia yang saya ini, memang kalau saya umur meningkat lagi, saya akan menjadi lebih serius. So jadi masa itu saya dengar PCM Jackie apa yang dia terangkan bagi saya. Aloe Vera sangat bagus. Lepas tu dia buat demo, lepas tu dia bagi saya cuba. Dia kata, dan yang penting kita kena selesaikan masalah saya dulu. Masa itu saya bagi tahu dia, saya ada masalah sangat serius adalah bose dengan sembelit. Ini I bagi tahu you orang kat sini, jangan sebarkan bagi orang lain tak apa. So kenapa? Sebab ini yang perkara yang malu sikit. Kenapa? Sebab biasanya bose dengan sembelit kita tahu saja, jangan bagi orang tahu. Tapi tak apa, masa itu bila Jackie dengar, dia kata, "Oh, kalau macam tu orang biasa you kena minum 100 ke 200 aloe vera satu hari." Jadi saya kata, I bukan yang orang normal, I orang yang serius. Dia kata, "Kalau macam tu satu hari satu botol lah." I kata, "Kalau satu hari satu botol akan mati ke tak?" Ini yang saya tanya dia. Dia kata, "Jangan risau, kalau mati, orang Jepun sana sudah lama pakai. So kalau mati, orang sana, ramai orang yang company ini sudah lebih 40 tahun. Masa itu 20 lebih tahun." Dia kata kalau ada orang kalau ini produk orang minum satu hari satu botol akan mati, ramai orang sudah mati. So jadi I kata, kalau macam tu, kalau saya minum ikut cara anda, kalau tak ada berkesan macam mana? Dia kata tak apa. I bagi you pulang, I pulangkan you duit. Kalau saya dengar macam tu, memang saya excited. Kenapa? Sebab excited bukan sebab dia boleh selesai saya punya sembelit atau bose.
Bila dia kata boleh pulangkan duit kalau tak ada berkesan wah masa itu kata I mesti try. Bila saya mesti try masa itu saya sangat-sangat Saya sangatlah excited. So saya minum. Hari pertama tak ada kesan. Hari kedua tak ada kesan. Hari ketiga tak ada kesan. Okey, masa itu saya teruskan sampai hari yang ke-6 ke-7 memang sangat-sangat hebat. Kenapa? Masa itu saya pergi buang air besar, I rasa itu perasaan yang tak benar saya rasakan. Kenapa? Sebab dulu saya tak suka pergi tandas. Sebab buang air besar itu ambil 1 ke 2 jam. Kadang-kadang pun tak ada apa-apa keluar. Okey, tapi masalah saya adalah bila saya sudah minum aloe vera, walaupun hari kelima yang pertama tak ada apa-apa kesan, tapi hari yang keenam saya pergi sana, I peluk itu tempat yang buang air besar sana, I nangis tau. You tahu kenapa? I boleh rasa boleh buang air besar dengan semula jadi itu perasaan dia. So lama saya tak dapat jumpa. Okey, masa itu saya sudah tahu produk ini sangat baik. Masa itu saya punya muka ada satu problem keluar. Adalah pimples. Pimples terkeluar. Ramai orang tengok, kalau macam tu you tak sesuai ini produk. I tak kisah. I terus sambung habiskan 30 hari. You tahu apa sudah terjadi tak? Okey. Buasir saya yang biasanya dia tumbuh 2 ke 3 biji sekali tau. Bila I nak buangkan itu buasir I sentiasa tanya doktor kata tak apa, kita kena buang satu persatu. Bila buang satu persatu you tahu satu kali itu operation dia punya cost sekurang-kurang 1,000 atau 700. Kadang-kadang dia kata ini kecil sikit 700 atau 1,000 lebih. Saya kira-kira macam mana kira pun dia lebih murah daripada 30 botol aloe vera. Jadi masa itu saya teruskan sampai 30 hari. Yes, good news. Sampai sekarang buasir dengan sembelit saya tak benar datang balik. You rasa berbaloi tak? Kalau rasa berbaloi, bagi saya 9333. Okey? Ini yang saya rasa. Bila saya rasa memang berbaloi. Sebab kenapa? Sebab dia sudah hilang. So kalau you tanya saya, kalau aloe vera itu dia ajaib tak? I kata ini tumbuhan sangat ajaib. Kenapa? Sampai saya pergi belajar dan saya pergi mendalamkan apa yang sebenarnya aloe vera yang boleh buatkan kesan macam tu. Okay? So saya akan mulakan hari ini punya talk dengan aloe. Kenapa saya kata aloe ini sangat-sangat bagus untuk kita? Sebab saya mula dengan aloe vera bukan aloe. Aloe itu adalah satu hari satu botol aloe vera dengan setiap hari habiskan satu botol. Dan tahu tak, bila saya mendalamkan aloe vera, apa yang kita kata lidah buaya, sebenarnya dia punya fungsi bukan saja untuk menyah toksik. Ramai orang mungkin tahu. Forever Living. Mungkin aloe vera ramai orang pernah jumpa. Tapi mereka tahu, aloe vera biasanya pakai dalam mana? Untuk facial. Orang biasa. Kalau orang yang dalam bisnes mungkin dia kata, I tahu aloe vera itu sangat bagus untuk menyah toksik, membuangkan toksik. Tapi you tahu tak? Kenapa aloe vera, lidah buaya, dia sangat ajaib sampai sekarang sudah tahun beribu-ribu ramai orang masih pakai. Dan sekarang you akan nampak banyak advertisement mereka akan menambahkan aloe vera, lidah buaya dalam produk mereka, tak kira internal ke eksternal. Setuju tak? Kalau you setuju, you tengok kenapa tumbuhan ini sudah lama tapi ramai orang guna lagi. Sebab sebenarnya aloe vera, apa yang kita kata lidah buaya, dia bukan saja membuang toksik. Ya, kita tahu membuang toksik, detoxification itu adalah sangat penting. Tapi, you tahu tak? Apa yang lidah buaya sebenarnya boleh buat? Pertama adalah menyahkan toksik keluar daripada seluruh badan dan organ kita. Semua organ. Dan kedua, menyamankan fungsi sel balik ke normal.
Bermakna dia macam satu tuning tau. Aloe vera dia masuk, dia akan scan. Tempat mana ada masalah, dia akan pergi tune. Macam kereta saya, kereta kita, kalau alignment sudah lost, perlu pergi buat alignment tak? Kalau tak buat alignment tak apa. Lama kelamaan tukar tayar saja. That's why kalau kita guna aloe vera, dia masuk, okay, jangan harap hari ini minum, besok sudah berkesan. Itu ubat saja boleh buat, okay. Kalau makanan, dia akan ambil masa. Okay, so bila dia ada dia boleh berfungsi okay, sebagai tuner untuk bagi badan kita, okay, dia perlukan masa. Dan ketiga yang sangat bagus adalah lidah buaya sebenarnya dia ada khasiat essential nutrients bermakna khasiat yang perlu bagi badan kita setiap hari, dia memenuhi 90%. Bermakna khasiat yang biasa yang kita perlu untuk badan kita semua ada kat dalam 90%. Hebat tak? Dia boleh menambahkan khasiat yang sempurna bagi kita dalam badan kita yang perlu. Yang keempat, dia boleh menguatkan pertahanan sel badan kita. Ramai orang mungkin tahu, oh aloe vera dia boleh buangkan toksik. Yes, itu adalah salah satu fungsi saja. Tapi dia ada 4 fungsi sekali, bermakna 4 in 1. Okey, mari kita tengok kenapa saya kata macam tu. Biasanya kalau kita nak jaga badan kita, kita tiga segi kita kena jaga. Yang pertama, sel-sel kita tiga benda dia paling takut. Satu adalah toksik yang berlebihan. Kalau toksik yang berlebihan akan menjadikan sel-sel itu dia tak boleh berfungsi dengan sempurna. Kalau toksik berlebihan, mungkin badan itu dia akan okey, bermakna akan dia akan mengalami masalah, mungkin okey, dia berkesihatan akan terjejas, okey. Jadi toksik tak boleh berlebihan. Kalau berlebihan, okey, kesihatan dia macam mana jaga pun dia tak akan dapatkan kesan yang sangat bagus. Kedua, kalau kita punya badan, kita tak cukup nutrients khasiat dalam badan kita yang tidak sempurna, okay, jadi badan kita akan menjadi lemah. Okay, sel kita akan jadi lemah. Jadi kalau sel lemah, dia tak akan membagi kita satu pertahanan badan yang maksimum. So jadi badan kita akan menjatuh sakit. Faham? So jadi aloe vera sebenarnya dia boleh menjagakan semua segi ini. Okey, sebelum kita masukkan kenapa saya kata 4 fungsi yang aloe vera dia boleh buat sampai ramai orang sekarang masih pakai. Okey, kita kena faham struktur badan dan kita punya badan manusia dia terdiri daripada lebih 60 trilion sel. Berapa banyak? Sangat banyak. Lebih daripada satu dunia punya orang. 10 kali. You rasa di seluruh dunia ada orang yang lapar tak? Mengalami kelaparan tak? Tak cukup minum air tak? Tak cukup makanan tak? You rasa ada ramai tak? Kalau ada, you bagi saya satu. You pun rasa ada, betul tak? Kalau macam tu, kalau badan kita ada 60 trilion sel, you rasa sel-sel kita kalau kita nak jaga senang tak? Dia tak senang. Sebenarnya kalau kita nak jaga, kita kena jaga dengan sangat-sangat fokus. Okay, so kenapa kita kata macam tu? Kalau hari ini seorang manusia, dia kalau nak sihat, dia kena jaga sistem dia. Okay, dan sistem badan kita terdiri daripada 13 sistem. Dan kalau kita nak jaga sistem kita, kita kena jaga organ dulu. Kenapa? Sebab organ, dia akan berfungsi yang sama, dia akan combine untuk jadikan satu sistem. So jadi, kalau hari ini kita nak jaga organ kita dengan sihat, kita kena jaga tisu. Jadi, kalau kita nak jaga tisu kita sangat sihat, sel kita pertama yang kita kena jaga dulu. That's why kalau kita hari ini walaupun you macam mana nak jaga,
you kena jaga dari sel kita. Kalau hari ini sel kita sehat, tisu kita sehat. Tisu kita sehat, automatically organ sehat. Organ sehat, sistem sehat, manusia, badan kita baru sangat sehat. Okay? So, bila saya tengok yang slide dulu ini, okay, memang saya sangat setuju. Jadi, saya kata, kalau macam tu, macam mana, okay, kita nak mulakan untuk penjagaan. Okay, kita tengok sini. Okay, sel-sel akan menjadi lemah dan ada bermasalah. Dia adalah sebab oksigen dengan khasiat yang tak cukup. Kalau bekalan ini tak cukup, saluran darah kita tersumbat sebab tak ada pressure untuk pushkan. Dan you akan rasa kalau tak cukup oksigen, tak cukup nutrients sampai seluruh badan, terutama ke kepala, kita akan rasa kepenatan. Okay, you sentiasa nak mengantuk, nak tidur. Jangan tanya kenapa. Sebab sel you, badan anda sudah bagi tahu you. Okay, saya ada masalah. So, sila jagakan kita. Masa itu, kalau you tak jaga lagi, metabolism, hormon dan enzim, okay, kita yang abnormal. So, badan kita akan terjejas lagi. So, sampai hormon. Okay, dan satu lagi, badan akan bereasid. Dan bakteria berkumpul dalam usus dengan perut. Jadi, macam mana kita nak jadi sihat? Betul tak? So, sistem imun kita lemah, tekanan darah tinggi, kencing manis, sakit jantung, penyakit hati, okay, kanser dan bermacam-macam. Okay, kencing manis lah, ini semua akan datang. Kenapa? Sebab badan kita dia tak sempurna. Jadi, saya hari ini saya akan membagi tahu kenapa aloe itu sangat berkesan. Okay? Yang pertama, kenapa kita set sekurang-kurang 8 hari? Okay, ini yang saya bagi tahu okay, you orang boleh jadikan satu kita kata guideline. Okay, so 1 hari 1 botol aloe vera. Okay, so hari pertama kalau you minum aloe vera, you tak ada berfungsi, tak berkesan. Jangan takut, jangan risau. Sebab hari pertama bila you minum aloe vera itu, lidah buaya ni, dia cuma buat satu say hello bagi sel you dulu. Bagi sel you sedia. Saya sudah datang untuk nak membantu anda. Ada orang dia punya kesan cepat, ada orang dia lambat. Kalau hari pertama, ada orang yang kesan dia sangat cepat, tak niat. Tapi ada ramai rasa kenapa saya sudah guna 2-3 botol lah masih tak berkesan lagi? Sebab aloe vera masuk, sel you okay, cuma sama kenal saja. Hari kedua, kalau you minum lagi berterusan, mereka akan jadi kawan. Aloe vera akan jadi kawan dengan sel you. Bila jadi kawan, sudah ada kamcing, betul tak? You tahu apa tu kamcing tak? Mereka sudah sangat rapat. Bila rapat, hari ketiga aloe vera masuk, sel dia sudah menyedia untuk memandikan diri. Jadi aloe vera masuk, dia boleh terus buat detoxification. Bermula proses menyah toksik. Jadi ada orang dia kata, kalau macam tu, saya tak ada pergi buang air besar. I tak ada pergi, tak rasa apa-apa pun, cuma gentut banyak. Busuk saja. Atau perut saya ada bunyi. Krok, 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 krok macam tu. Jangan takut. Sebab hari keempat, okay, aloe vera dia masuk untuk membuangkan toksik usus. Kalau anda punya usus tak ada masalah, hari kelima, mungkin ada hati punya toksik, dia akan membantu untuk buangkan. Dan hari keenam, buangkan toksik dalam buah pinggang. Hari ketujuh, membuangkan toksik kulit. Dan hari ke-8, dia membuangkan toksik dalam darah kita. Dan jadi, kita punya badan, seluruh badan organ kita telah mendapatkan satu menyat toksik proses yang sempurna. Ini yang satu guideline. Bukan 100% betul ke tak betul. That's why kita kena ambil masa 8 hari untuk membagi badan kita sesuaikan untuk aloe vera ini. Bukan dia tak ada berkesan. Dia cuma belum sampai masa. Okay, so jadi
Masa saya tahu aloe vera, saya bukan guna 8 hari. Saya guna 30 hari. Okey, dan okey, kenapa I kata lidah buaya dia boleh membantu kita 4 fungsi yang sangat-sangat penting. Yang pertama, fungsi yang pertama menyak toksit. Okey, sebab dia ada 8 komponen dalam aloe vera. Yang pertama, lignin. Ini adalah satu kandungan yang boleh menembus si dalam badan kita, tak kira mana-mana, yang sangat tinggi boleh masuk terus sampai asas dia untuk mengeluarkan semua kotoran, semua toksit dan buang keluar. Ini adalah kehebatan aloe vera yang pertama. Kandungan dia adalah lignin dan membawa nutrien lebih jauh ke dalam badan sel-sel tubuh badan kita. Nampak? Kedua, dia macam mana membuangkan toksit. Dia gunakan satu kandungan yang kita dinamakan saponin. Dia adalah ejen pembuih. Pembuih yang semula jadi dalam lidah buaya. Bila lidah buaya kita tahu, kita pergi potong, lepas tu kita gosok kan, dia ada buih. Itu adalah semula jadi pencuci semula jadi. Dengan ciri-ciri pembersihan yang sangat mendalam sebab dia ada bantuan dari lignin. So jadi saponin itu dia sudah ada buih, dia masuk, dia terus penetrate, lepas tu buangkan dan bersihkan dan mandikan 100%. Membantu membersihkan usus, terutama usus kecil. Sebab dalam usus kecil kita ada banyak wili yang seperti yang gambar ini. Dia sebab dia ada banyak, jadi dia sangat kecil. Kalau bukan buih, molekul dia tak boleh masuk. Sebab ini molekul, dia kita kena ada molekul yang lebih kecil daripada air. Jadi kalau ada orang kata, saya punya ini barang, ini tumbuhan, dia pun boleh buang toksit. Kita akan tanya, macam mana buang? Oh, kita ini dia adalah satu jenis sayur-sayuran. Lepas tu masuk, dia sudah boleh buang. Tapi kita concern adalah dia boleh buangkan toksit dalam wili tak? Dalam tempat yang ini tak? Kalau tak boleh, macam mana kita boleh menyak toksit dengan sempurna? So, jadi kita tengok, bila kita buangkan, kita kena faham, dia kena 100% penetrate dalam. Dan, kalau kita nampak orang yang sudah membuat detoxification, bermakna badan dia sudah menyak toksit, dia akan nampak lebih cerah. Ramai orang mungkin dia rasa, kenapa dulu saya punya kulit macam cerah saja. Sekarang kenapa gelap sangat? Ada sesiapa kat sini pernah jumpa kawan-kawan yang lama tak jumpa kan? Walaupun dia kerja dalam mana? Badan mungkin dia kerja dalam office, tapi selepas 10 tahun tak jumpa dia, perjumpaan yang pertama kat luar, dia akan rasa, kenapa dia punya kulit dulu cerah, kenapa sekarang gelap? Kalau ada yang rasa macam tu dengan saya, bagi saya satu. Ada tak? Ramai betul tak? Yes. Tapi you jangan tanya mereka, adakah you kerja di site ke? Kerja di kilang ke? Itu sakitkan hati mereka. Mungkin mereka kerja di office saja. Tapi kita kena bantu mereka sebab kita tahu itu adalah satu masalah toksik dalam badan. Betul tak? So jadi saya pernah jumpa satu kawan, memang dia dulu dia memang bila belajar di sekolah dia tak ada masalah kulit, tapi selepas saya jumpa selepas 12 tahun I terkejut. Dia punya kulit warna kulit dia hampir macam orang India. Bukan kata dia apa tahu, tapi I nampak sangat tak sihat. I tanya dia, you kerja mana? Dia kerja office. Lepas I introduce dia aloe vera, lepas tu dia sudah guna, dia dapat balik warna yang dulu yang saya jumpa di sekolah tu. Memang dia sangat happy. Dan selepas kita tahu aloe vera ada komponen yang dua, dia boleh bantu menyak toksit. Yang kedua adalah penyamanan sel badan kita. Apa komponen dia boleh buat tuning? Ini adalah endocrine complex. Dia adalah satu jururawat bagi kita punya sel. Kenapa I kata macam tu? Sebab dia boleh mengurangkan dan menjaga sel-sel daripada kegatalan dan kesakitan. Masalah ini. Dan dia adalah satu
komponen yang boleh antibakteria, anti kulat dan antivirus tau. Dia akan membantu sel kita menjaga sangat sempurna. Okey, jadi dia adalah satu komponen yang untuk berfungsi dalam badan kita untuk membuat tuning untuk kita punya sel. You rasa hebat tak? Sangat hebat. Okey, aloe vera dia sudah ada kandungan macam tu, dia untuk membuat tuning. Nampak? Ketiga, badan kita perlu khasiat yang sempurna baru dia boleh berfungsi dengan 100%. Jadi, khasiat itu sangat penting. Jadi, you tengok apa aloe vera ada. Dia ada amino acid. Amino acid. Tapi I terus kata dia adalah amino acid yang aktif. Kenapa? Bermakna kalau nutrien yang tak aktif, kita kena melalui pencernaan, sistem pencernaan sampai badan kita, sampai usus kita, usus kecil kita baru dia boleh serap. Tapi kalau khasiat yang aktif, dia tak perlu melaluikan sistem pencernaan yang sangat-sangat complicated. Dia terus minum, dia terus dapat. Hebat. Bahan asas protein untuk membina sel tisu kita. Okay? So, itu sangat-sangat hebat. Okay? Amino acid yang aktif. Mineral yang aktif. Badan kita perlukan banyak mineral. Especially mineral yang sini, semua mereka ada. Dan yang penting dia adalah dalam aktif. Bila aktif bermakna kita tak perlu melalui sistem pencernaan. Apa yang saya kata? Terus serap. Dan satu lagi, vitamin. Sekarang vitamin sangat-sangat penting. Especially sekarang, vitamin A, C, E. Itu antioxidants. Dan vitamin B dan kompleks, dan untuk menjaga kita punya badan dengan sempurna, vitamin sangat penting. Jadi semua khasiat yang kita perlu setiap hari dia dalam aktif. Dan satu lagi yang akhirnya, peningkatan pertahanan badan. Yang sekarang masa pandemik sekarang, ramai orang nak cari banyak benda untuk menaikkan pertahanan badan kita. Nak cari ubat inilah, cari itulah. I bagi tahu, you minum aloe vera hari-hari, you punya pertahanan badan akan jadi sangat optimum. Sangat-sangat di satu tahap yang sangat-sangat maksimum. Kenapa? Sebab aloe vera dalam dia ada kandungan seperti ini. Poly dan monosaccharides. Dia mengandungi komponen magnen. Okay? Glucomannan ini membantu perhadapan dan meningkatkan sistem imun. Okay, dan semua ini dia membantu merangsang penghasilan, macrophage dan sel darah putih. Dia adalah satu benda untuk membantu sel darah putih untuk menjadi kuat. Nampak? Dan sekali, enzim. Pemangin bagi proses-proses metabolisme, membantu menghuraikan gula dan lemak makanan, membantu penghadaman dan peningkatan penyerapan khasiat. Dan satu lagi yang paling penting, kalau hari ini you makan sangat kenyang, you minum satu aloe vera, tak campur dengan air, terus 300 ke 500 ml terus minum, you akan rasa you pernah tengok satu advertisement yang itu satu paket buka letak, lepas tu minum. You tahu itu tak? Sama aloe vera, dia boleh berfungsi macam tu. Sebab dia punya enzim sangat tinggi. Okay? So, jadi hari ini jangan pergi cari sini, cari sana, cari sini, cari sana lagi. Aloe vera sebenarnya dia boleh buat banyak barang. Okay. Dan kalau hari ini kita tahu, kalau kita nak cari aloe vera, mana nak cari aloe vera yang terbaik? Saya akan membagi semua tahu aloe vera dari Forever Living yang paling baik. Bukan sebab saya rasa dia baik. Okay, kita ada fakta tau. Okay, kita akan bagi tahu kenapa. Jangan kata, kenapa I nak guna aloe vera you? Ada banyak aloe vera kat luar. Yes. Tapi kenapa nak pilih Forever Living? First, Forever Living adalah penanam dan pengeluar dan pengedar aloe vera terbesar di dunia. Apa makna terbesar? Dia menguasai lebih daripada 90% pasaran di dunia. Bermakna kalau kita nak beli aloe vera, cuma 10%, tak sampai 10% saja kat luar, itu adalah brand lain.
Kalau you nak yang terbaik, okay, yang terkesan, sila guna aloe vera Forever Living. Kenapa? Sebab dia sudah menguasai Aloe barbadensis Miller, spesies aloe vera yang terbaik dan terbesar di dunia. Dan satu lagi, 100% peladangan organik. Jadi, jangan takut, oi, adakah ini produk dia organik tak? Kawan, Forever Living sudah di dunia 43 tahun. Dia bukan hari pertama. Semalam keluar, hari ini I bagi tahu. Dia sudah 43 tahun dan sudah, okay, di seluruh dunia 169 negara. Bermakna 169 negara punya Kementerian Kesihatan telah membagi pengiktirafan yang boleh guna atas rakyat mereka. Nampak? Sudah dapat kelulusan. Jadi, apa you takut? Kita bukan tikus putih. So, jadi, Forever Living, okay, ada the right choice. Okay, dan satu lagi, kenapa dia sangat-sangat berkesan? Sebab dia ada 2 copyright. Yang pertama, dia memisahkan dan membuangkan kulit dengan gel aloe vera dalam masa 0.5 saat. Bermakna, you kelip mata mungkin ambil 1 saat. Sebelum you kelip dan buka, dia sudah buang dan memisahkan gel dengan kulit. Cepat tak? Ramai orang kata, rumah saya pun ada tanam aloe vera. Yes. You boleh tanam aloe vera yang sama spesies, tapi you tak boleh buat proses untuk membuangkan toksid, okay, di atas kulit aloe vera. Sebab kulit aloe vera dia ada sejenis toksid yang sangat racun. Itu adalah kita kata imodin. Kalau sesiapa ada masalah perut termakan yang imodin ini, sorry, akan jadi sangat serius. Okay? Yang kedua, kalau sesiapa ada baby, kalau termakan imodin ini, terus gugur. Ini adalah racun dia. Jadi, kita tak boleh makan. Badan kita tak boleh. Jadi, kita kena buangkan. Kalau you boleh dalam masa yang sangat singkat seperti mesin Forever Living, buangkan kulit dengan gel ini dan dia boleh mengekalkan gel itu dalam form yang sangat aktif. Sila tanam aloe vera sendiri. Kalau you boleh dapat, okay, memisahkan gel dengan kulit aloe vera dalam 0.5 saat. You lagi hebat daripada Jepun punya samurai. Faham tak? Okay. So, yang kedua, patent yang kedua. Okay, ini adalah keistimewaan aloe vera lagi. Okay, Forever Living, sebab dia adalah patent penstabilan 100%. 100% bermakna dia akan mengekal dari 2 hari sampai 5 tahun. Dan mengekal kesegaran setakat 99.875%. Bermakna bila kita guna aloe vera Forever Living, sampai tangan kita buka botol tu, kita minum, cuma kehilangan kesegaran 0.125% sahaja. Bermakna sama dengan kita terus ambil dari fresh. Nampak? So, kita kena sangat bersyukur sebab Forever Living ada 3 saintis yang sangat hebat. 3 saintis ini mereka sudah mengaji dengan patent ini selama 25 tahun. Dan sekarang kita sangat bersyukur sebab kenapa? Sebab dapat gunakan aloe vera yang paling bagus di dunia. Dan aloe vera Forever Living dan produk Forever Living semua, sebenarnya dia ada pengiktirafan seluruh dunia. Termasuk International Aloe Science Council. Ramai orang mungkin dia tak tahu apa itu International Aloe Science Council. Ini adalah satu persatuan yang memang ditubuh special untuk mengkaji dan meneliti apa fungsi aloe vera tumbuhan ini. I tak pernah dengar satu tumbuhan yang perlu satu persatuan untuk tubuh special untuk buat penyelidikan dan pengajian. Benarkah anda jumpa atau dengar International Spirulina Science Council?
Benar anda jumpa atau dengar International Cactus Science Council? Tak ada. Cuma International Aloe Science Council. So Forever Living adalah satu company yang pertama dapatkan iktirafan ini. Hebat. Yes. So that's why yang kedua adalah Food and Drug Administration, FDA, dan kosher rating. Okay. Dan satu lagi yang paling penting, IFANCA Halal Certificate. Okay, apa itu IFANCA? Itu adalah halal cert seluruh dunia. Ramai orang mungkin tahu, okay, dalam Malaysia mungkin adalah halal JAKIM. Okay, sebenarnya JAKIM, okay, halal certificate ini dia sangat-sangat hebat, sudah sangat-sangat, okay, bagus kalau dia dapat yang JAKIM halal certificate ini. Tapi kalau IFANCA bukan dia buat kaji ya dalam botol aloe vera, bukan dalam botol yang dia sudah packing. Dia termasuk dia bagi tanah ladang aloe vera Forever Living untuk mengkaji adakah semua dia menemui dia punya spek dalam halal certificate ini. Dia dari ladang tanah, dia bukan cuma aloe vera saja. So jadi Forever Living sampai sekarang tak pernah misskan semua pengiktirafan ini semua di seluruh dunia. So jadi kita perlu bersyukur sebab Forever Living sudah bagi kita yang terbaik. Dan kita tengok sini. Okay, apa yang lidah buaya dalam newspaper yang dia kata lidah buaya mampu membantu untuk stopkan pendarah yang hebat. Bermakna kalau seorang dia dalam aksiden yang sangat serius, dalam 2 jam dia tak dapat darah yang sesuai. Kalau gunakan lidah buaya, dia boleh membantu fungsi organ dia bekerja dengan normal dalam 2 jam. Sementara I tak pernah jumpa ada satu tumbuhan boleh menggantikan darah dalam badan kita. So ini adalah newspaper tulis punya. Bukan saya suka-suka cakap kosong. Satu lagi. Ini apa yang catat dalam hadis. Yang ini kita tengok. Kata hadis setiap penyakit pasti ada ubatnya dari riwayat Bukhari. Dan kedua, apabila herba dibandingkan dari timur dan barat dan merujuk dengan Quran dan hadis, herba yang paling popular dan paling asas adalah lidah buaya. Dan semua Muslim, terutama Muslim di Mesir menganggap lidah buaya sebagai simbol penawar perubatan Islam. Dan yang paling penting adalah paling penting adalah kita tengok sini ya, sekejap. Yang atas ini kita nampak. Asal-usul penggunaan lidah buaya adalah sebagai ubat. Nabi bersabda, lidah buaya adalah penawar bagi segala penyakit. Dari hadis Abu Daud. Bila I jumpa ini artikel, I sudah faham kenapa ramai orang, terutama kawan-kawan Muslim, dia suka lidah buaya. Sebab bagi orang Cina, kita pun sangat suka lidah buaya. Tapi kita tak tahu kehebatan dia, fungsi yang sebenar dia. Jadi kita ingat, kita tahu, tapi sebenarnya kita tak faham. Bila sampai saya pergi membaca, membelajar lebih mendalam, baru saya faham kenapa lidah buaya itu adalah tumbuhan yang ajaib yang dicipta oleh Tuhan. Sampai sekarang ramai orang lagi mereka guna. So saya akan bagi sikit testimoni yang sesiapa yang sedang gunakan lidah buaya. Yang pertama, kucing yang paling tua di dunia. You tak pernah jumpa testimoni yang kita gunakan Guinness Record punya testimoni. Yang pertama, ini kucing ramai orang rasa kucing boleh hidup berapa tahun. Bagi saya dalam chat berapa tahun? 10 tahun? 15 tahun? 20 tahun? 40 tahun? Ada siapa tahu tak? Yang paling lama benar kita dengar, kalau dia boleh hidup lebih daripada 10 sampai 15 tahun, itu dianggap dia sangat-sangat tua dah. Sebab satu,
tahun manusia dikali dengan 7 bagi kucing atau lain punya haiwan tak sama. Tapi kalau kucing memang 1 sama dengan 7 tahun. You tahu tak kucing ini dia punya umur 31 tahun umur manusia. Kalau kita tukar ke umur kucing, dia hampir berapa tahun? Kita sendiri kira. Bila ada surat khabar pergi tanya interview dia punya owner, bukan pergi interview kucing, kucing tak faham, dia pergi interview dia punya owner di UK. Dia tanya apa yang you bagi dia minum, apa yang you bagi dia makan. Dia kata, I sentiasa bagi dia aloe vera gel dan sekali dengan salmon. Dia hidup 31 tahun dan dijadikan oldest cat in the world. Hebat. Nampak tak? Kalau kita nak panjang umur, kita kena ikut. Kita minum aloe vera banyak-banyak. Kucing pun boleh panjang umur. Apa kata manusia? Kita tengok manusia yang paling tua di dunia. Mereka adalah nenek berkembar di Jepun yang sangat-sangat terkenal di dunia dalam Guinness Record adalah paling tua dan paling sihat. Mereka bila masa mereka meninggal dengan semula jadi tanpa satu penyakit. Nampak? Mereka meninggal dengan sihat. So jadi bila masa mereka masih hidup Jepun kita tahu orang Jepun dia sangat jaga kesihatan mereka. Jadi mereka buat satu interview macam mana nenek kembar ini boleh jaga badan mereka walaupun mereka sudah lebih 100 tahun, tapi mereka boleh kerja yang biasa macam kita. Dia boleh cangkul tanah lah, boleh pergi jalan-jalan lah, boleh pergi pasar beli itu sayur lah. Sangat energetik tau. So mereka satu hari mereka buat satu interview. Tanya mereka, apa you orang makan dengan minum untuk menjaga kesihatan anda? Mereka keluarkan satu botol kuning. Nampak kuning ini? Ramai orang mungkin nampak kita punya aloe vera dia dalam 1 liter, betul tak? Orang Jepun tak main 1 liter, mereka main 2 liter. Semua botol besar. Bila mereka tanya macam mana you minum, dia kata kita minum macam biasa saja. 1 hari 1 botol. 1 hari 1 botol bermakna 1 hari 2 liter aloe vera. I cuma kata kita jalankan aloe 8, ramai orang sudah kata, oh banyak ini, oh itu. Kawan, kalau kita nak panjang umur seperti nenek kembar 2 ini, sila ikut cara mereka. Sebab mereka sudah bagi kenyataan dan bukti, dan sudah rekod dalam World Guinness Record. Mereka 1 hari 2 liter aloe vera. Berapa you nak habiskan? You jangan bagi tahu saya nak minum 50 ml cukup. Tapi saya nak lebih panjang umur daripada mereka. Sorry. Faham? Bila mereka kata saja, semua orang Jepun nak bagi tahu. Gila dengan aloe vera. Jadi kita kena ikut orang yang sudah berjaya dan sudah bukti. Dan mereka adalah testimoni yang sangat kuat bagi forever living. Jadi kenapa? Ramai orang kata kenapa aloe vera I mesti nak minum aloe vera forever living? I akan tanya balik dia. Kenapa you tak nak minum aloe vera forever living? Kenapa? Kita tengok. Bila kita mula aloe 8, mula-mula kita mengajakkan ramai orang tau. Ada orang ada orang tak Tapi sampai satu minggu tak sampai 1 minggu, bermakna 3 ke 5 hari saja. You nampak berapa ramai orang sudah menyertai aloe kita. Ini adalah sebahagian. Dan you ada nampak saya tak? Ada satu love-nya, nampak? Ada nampak saya tak? Ada satu love. Saya adalah salah seorang. Ada muka you orang tak? So jadi kita kata aloe itu sangat senang. Kenapa I suka guna aloe? Sebab setiap bulan saya mula aloe lah. Sebab package ini dia sangat senang saja. Dia tak perlu kata, wah ini boleh makan, itu tak boleh makan. Kalau you nak kurus, you nak gunakan aloe untuk kurus, sila jaga makanan juga.
Okay, tak ada satu produk you makan tanpa jaga, tapi you makan produk itu dia terus boleh kurus punya. Okay, kecuali ubat. Okay, you boleh tanya. Okay, ini yang saya boleh janji you. Okay, so that's why kalau kita nak kurus, sila jaga makanan kita dan gunakan aloe ini sebab dia boleh meminyak toksin dan mengaktifkan sel-sel kita dan membagi kita punya fungsi organ bekerja dengan sempurna. Barulah kita kurus dengan sihat. Jangan kurus sampai tak sihat. Setuju tak? Kalau setuju, bagi saya satu. Setuju? Nak sihat, nak kurus dengan sihat. Okey, sampai sini. Saya akan menjemput seorang testimoni yang live. Okay? Okay, so dia akan membagi you orang dengar, okay, masa dia menghadapi masalah kanser, okay, macam mana dia recover back dengan Forever Living punya produk. Okay, so sekarang saya menjemput MC saya, okay, Irene, untuk membagi kita tentang sikit info tentang macam mana masa dia menghadapi masalah ini, okay, kanser dia, dan dia gunakan produk aloe vera Forever Living. Silakan Irene. Yes, Irene. Sekejap. Irene ada? Okay, tak apa. Saya bagi tahu apa yang dia bagi tahu saya, bila Irene menghadapi satu masalah kanser payudara dia, masa itu dia gunakan produk Forever Living, dan especially aloe vera. Especially Hello, Eddie. Yes, Irene. Yes, saya. Silakan. Wow, okay. Ramai orang tunggu. You boleh sorry. Sharekan. Hello, selamat malam semua. Okay, saya sangat bersyukur kerana tahun ini adalah tahun ke-7 saya recover cancer. Okay, saya telah menjalankan 6 kali kemo dan 15 kali radioterapi pada tahun 2014. Okay, di sini saya nak tanya, siapa takut kanser, siapa takut sakit, siapa takut COVID? Okay, semua orang takut kan? Okay, kalau ada aloe vera jangan takut. Okay, di sini saya akan share sedikit sebanyak tentang perjalanan memulihkan kesihatan saya dalam 7 tahun ini. Tapi tahun pertama adalah sangat susah untuk saya melepaskan perjalanan hadapi kemo ini. Okey, pada masa saya menjalan kemo, saya ambil aloe vera dengan banyak. Okey. Ada juga ambil suplemen yang lain sebab macam honey, dia dalam ada khasiat banyak. Forever Light, sebab masa jalan kemo itu, kita memang tak boleh makan apa-apa. Rasa loya, rasa tak ada tenaga. Tapi kesakitan saya tak ada sampai 1 minggu lah paling dekat katil. So saya hari kedua, paling banyak hari ketiga saya sudah boleh bangun untuk pergi exercise, pergi bersenam semua. Okey, saya memang ada ambil tea purplish sekali. Okey, tapi dalam aloe vera kan, saya pada pendapat saya, aloe vera adalah pengasas untuk memulihkan kita punya kesihatan. Kenapa tahu? Sebab orang yang jalan kemo, ubat kemo ni betul-betul boleh menghapuskan, matikan sel badan kita. So kenapa lama orang masa jalan kemo, dia rasa letih loya sebab dia punya sel sudah mati. So macam mana dia boleh dalam masa yang sangat singkat boleh hidupkan dia punya sel dan dia boleh bertenaga. Lagi satu, macam tadi speaker tadi ada katakan, usus kita ada banyak wili. Wili usus itu, kalau you ambil ubat kemo, dia akan hapuskan sekali itu wili usus. Kalau
Wili usus you sudah mati. Macam mana you boleh dapat penyerapan? So, dekat sini kita mesti nak ambil banyak-banyak aloe vera. You tahu tak? Dalam orang yang ambil kemo, ada 3 suntikan dan 3 masuk air. Ubat kemo itu macam bom tau. Okey, you rasa bom ini masukkan badan kita. You rasa macam mana? Luka tak? You punya badan. Luka semua. So, kita ambil aloe vera untuk minum. Buangkan ubat-ubat dalam kita punya badan. Dan bagi dia khasiat. Sebab dalam aloe vera kan, kita ada banyak mineral yang aktif. Vitamin yang aktif. Amino acid dan enzim. So, bagi saya memang amalkan banyak-banyak aloe vera. Ini adalah sedikit sharing saya lah dekat sini. Lagi satu produk yang betul-betul boleh bagikan saya badan yang sihat adalah pea purplis. Pea purplis itu memang sangat bagus teman saya sampai hari ini. Dan aloe vera product forever lah. Okey. Ramai orang kata, cancer akan sihat kalau you stage 1, stage 2, stage 3. Tak semesti. Dekat IKN, Institut Kanser Negara, saya kenal ramai kawan-kawan yang sakit kanser. Tapi mereka yang stage 2 pun sudah bye-bye punya. Kenapa? Sebab mereka dari segi stres pun ada, pemakanan, gaya hidup dan suplemen. Mereka tak combine sekali. Yang penting kan perasaan bagi seseorang yang sakit kan. Perasaan sangat-sangat penting dan pemakanan dan gaya hidup serta suplemen. Okey, sharing saya dekat sini sampai sini lah. Okay, thank you. Irene punya sharing. Thank You orang you. rasa hebat tak sharing dia? Bagi saya satu untuk membagi tepukan yang sangat gemuruh bagi dia. Okay, thank you dia. Sebab dia memang adalah partner saya selama ini. Memang I jumpa dia masa dia bermasalah, tapi memang sangat bersyukur Tuhan telah membantu memulihkan dia dengan tumbuhan yang sangat ajaib ini. Okay, so dan testimoni yang kedua, okay, I nak sharekan ini adalah isteri saya, Kelly. Bila saya mulakan aloe lah, masa tu dia senyap saja. Dia kata, I kata, jomlah kita sama-sama aloe. Ramai sudah aloe. You tahu tak apa dia kata? Dia kata, I nak aloe 30. Lepas tu dia terus ambil 30 botol. Lepas tu beratur, lepas tu dia mula. Bila dia mula memang hebat. Okay. Walaupun dalam 30 hari ini dia tak ada dia makan apa yang dia nak saja. Cuma dia tak makan banyak itu goreng-goreng, pedas-pedas semua. Dia elakkan itu saja. Tapi dia makan normal. Kita tengok dia punya perubahan tak. You ada nampak perut dia tak? Okay, selepas 30 hari. Satu hari satu botol. Okay, kita tak boleh kata ini adalah testimoni yang sangat berkesan. Tapi dalam 30 hari, masalah wanita dia sudah berubah. Okay, dan satu lagi, dia punya muka berseri tau. Dan dia sangat energetik. Dan sekarang dia masih dalam perjalanan. Okay, saya akan updatekan anda. Selepas mungkin 1 ke 2 bulan lagi, kita akan snap lagi, akan updatekan. So jadi, you nampak tak? Saya kata nak aloe 8. Isteri saya nak aloe 30. I mesti kata okay Mius. Kenapa? Sebab demi kesihatan keluarga saya, you nak aloe berapa pun tak apa. Okay? Dan ketiga, ini testimoni saya. Okay? So, bila testimoni ini adalah dalam 2016. Okay, masa saya ambil gambar ini 2016. Masa itu saya ada pergi gym. Dan saya ada follow program. Lepas tu Leader Boy aloe vera I minum banyak. Lepas tu terus turun saya punya weight. Tapi satu berita yang baik, bila orang yang suka pergi gym, I nak bagi tahu,
dia ada satu masalah kalau dia tak minum aloe vera. Dia akan badan dia akan menghasilkan banyak keton. Apa itu keton? Adalah satu kandungan untuk membagi keracunan bagi badan. Kalau kita makan tak cukup, tiba-tiba kita makan sikit saja, badan kita akan menghasilkan keton ini. Okey, jadi bila keton banyak, you akan nampak kulit semua orang yang main gym dia sangat gelap. Okey, kenapa? Sebab dia adalah sebab ini. Jadi tapi aloe vera bagi saya, bila masa saya sudah berhenti gym selama sampai sekarang 5 tahun. Saya punya weight saya memang kekal di 69 dan tak benar naik. Okey. Walaupun saya sudah quit saya punya gym dan saya bersenam biasa sahaja. You nampak tak? Okay, kehebatan aloe vera forever living. Okay, so saya harap mungkin ramai orang ada pertanyaan. Tadi I ada nampak, okay, ramai orang ada pertanyaan. Okay, saya akan kat sini menjelaskan. Okay, yang pertama, ada orang mereka tanya, kalau consume aloe vera, air kena minum berapa? Okay, sebenarnya dalam Malaysia, sebab cuaca panas, kita boleh minum sampai 2.5 ke 3 liter air biasa. Okay, kalau you tambah dengan aloe vera, mungkin you rasa, kenapa 4 ke 5 liter? Tak perlu. Kalau satu hari termasuk aloe vera ada 2.5 to 3 liter sudah cukup. Kalau you kerja dalam aircon punya tempat, mungkin nak lebih. Okay? Kalau you sentiasa pergi bersenam, mungkin perlu lebih. Faham? Kedua, okay, ada kawan tanya. Okay? Forever Living punya aloe vera dengan company satu lagi aloe vera, mana satu bagus? Okay, kalau you tanya saya mesti kata aloe vera Forever Living. Okay, sebab, okay, dengar, bukan sebab saya sekarang dalam perniagaan Forever Living. Sebab saya telah dapat satu jawapan yang sangat kukuh dan kuat dari Forever Living background. First, kalau saya nak beli sesuatu, especially makanan, saya perlu bagi tahu produk itu dari mana. Manufacturer, perkilangan dia adakah selamat. Jadi, bila saya guna aloe vera Forever Living, saya rasa sangat selamat sebab dia adalah penanaman perkilangan dan pengedaran yang terbesar. Kalau hari ini saya nak beli satu, katakan saya nak beli satu kita kata handbag, okay, you rasa saya akan beli satu handbag LV beli di mana, di negara yang dia buat Paris okay, Paris ke Itali sebab handbag I tak berapa hebat, okay, so atau saya akan beli itu LV bag di Petaling Street, walaupun okay, kualiti Petaling Street itu dia sangat bagus, hampir sama dengan original, tapi saya kekal akan beli okay, LV di Paris sana. Kenapa? Sebab saya nak dapat satu handbag yang sangat kualiti yang tinggi. So jadi kalau you tanya aloe vera yang paling bagus di dunia mana? I mesti kata Forever Living. Sebab dia adalah penanaman, perkilangan dan pengedaran yang terbesar. Dia bukan terkecil atau kedua, ketiga. Okay, so I harap jawapan saya, okay, anda boleh dapat okay, jawapan anda. Okay, dan apa soalan lagi? Selepas minum aloe vera waktu pagi dan breakfast makan makanan yang high kalori, boleh ke? Boleh. Tapi kalau you nak turunkan kita punya weight sila jaga makanan. Makan whole food. Apa kita kata whole food? Fresh food. Okay, macam sayur yang fresh, okay, macam buah-buahan yang fresh.
Okay, saya akan suggest kalau kita nak minum okay, aloe vera boleh campur dengan apa? Boleh campur dengan super green kita. Forever Living ada satu produk yang kita kata super green. Sangat hebat, sangat sedap. Okay? Dan ada orang tanya kena bersenam tak? Kalau you nak kurus boleh bersenam. Kalau you tak nak bersenam, okay, mungkin okay. I bagi tahu macam saya punya kawan, bukan kawan, isteri saya. Memang dia sangat dia punya size dia lebih berat sikit. Okay? So jadi bila saya nak dia bersenam dia susah. Bukan dia tak nak. Dia rasa kaki sakit. Jadi apa yang saya boleh buat adalah saya bagi dia satu okay. Saya bagi dia jalan aloe 30 sebab I nak bagi dia badan dia mengaktifkan fungsi yang sebenar dan dia boleh menanggungkan dia punya weight untuk pergi bersenam. Faham tak? Jangan paksa orang yang terlalu berat pergi bersenam intensif. Sorry, bukan dia tak nak. Dia tak boleh. Kaki tak boleh tahan. Seperti isteri saya. Okay? So that's why kita kena ambil masa. Kalau you nak bersenam, tak semestinya kena pergi intensif exercise. You boleh jalan biasa saja. Boleh big walk. Setengah jam. Sekurang-kurang 25 minit berterusan kalau nak bersenam. Jangan kita main pumping 5 minit saja stop. Saya sudah bersenam. Itu okay, itu adalah shock sendiri. Okay? I setiap hari sekurang-kurang 30 minit ke 40 minit bersenam. Setiap hari saya. Jadi saya akan bangun 5:30 pagi dan akan memulakan bersenam saya. Ini adalah okay, aktiviti harian saya. Okay, lepas tu saya akan minum aloe vera sekali. Okay, so sampai sini saja. Okay, dan kalau hari ini ada kawan-kawan yang baru, saya akan okay, suggest kalau boleh, kalau belum jadi member lagi, sila applykan Forever Living members dan memulakan aloe 8 ini. Sebab aloe 8 ini dia sangat senang saja. Minum saja. Tak payah ikut apa-apa program. Dia minum saja. Habis satu botol satu hari. Itu saja. Okay. So, kenapa saya suka? Sebab senang. Lelaki biasanya nak senang. Okay. Kerja yang senang. Okay. So, that's why. Kalau you nak jadikan member, you boleh tanya you punya kawan yang bawa you masuk Zoom ini. Kalau you nak jadi VIP kita, lagi hebat. Okay. 20 botol aloe vera, you sudah boleh jadi VIP kita. Okay. So, sampai sini saja. Okay, terima kasih kepada semua dan harap saya dapat membantukan anda semua dan doakan semua pencapaian yang sangat-sangat hebat dalam 2021 dan sama-sama kita jumpa di puncak kejayaan. Saya bagi balik mic kepada MC saya. Thank you. Wow, sangat hebat speaker malam ini. Siapa rasa malam ini memang dapat banyak info yang luar biasa dan berbaloi-baloi, sila type 111 untuk memberikan tepukan gemuruh kepada speaker malam ini. Sebelum kita tamat, sila buka video anda dan melaukan slogan kita. 1, 2, 3. Yes, no limit. Go, go, go. Luar biasa. No limit. No limit. Go, go. Yes, no limit. Go, go, go. Menenang. Yes, go, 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 go. Menenang. Thank you, Sifu. Thank you, Sifu.